Mandi, mandi. Oh, mak malah lecek basah pi tuan tik ni ha. Mandi. Oh, mak. Mung senang hati. Pantasan dia isi kan Andi apa ni ya. Oh, mak senang hati main. Alah, in dalam ni bang. Babang. Adik mana tau? Oyong adik masih jalan oyong lagi. Oh, mak basah tuan ni. Ha? Mandilah. Mandi. Bapa mandi? Mandi lah. Tak payah dia mandi lagi, mandi sendiri. Berak bapa itu bang. Oh, mak. Segar bang. Sini bang. Oh, apa macam itu abang? Sini mandi dulu. Mandi. Oh, mak. Macam air kapal. Babang satu lagi. Macam air mesin speedboat mandi lecek. Abang, sini ya. Sini mandi. Sama-sama mandi sini. Sama-sama. Mandi. Oh, mak. Berjemur lagi. Dah dingin dah. Adik biar dulu. Adik mandi, dek. Sikit dulu, dek. Yuk. Iri juga. Sini. Sini, dah. Yuk, naik atas sini. Ni. Berjemur. Pegang lah betul. Belum. Oh, bersih mandi adik . Abang-abang mandi bersih. Adik dah dingin. Kepala adik. Ketok.